Abiyang ni first vlog video. Ang dah birai ni fuida. Lagi furdeng birai ni fuida. Ang ni mungan nizabai onzali buru. Ang udal guri rustik ni. Kami yang nizabai pur ni firgau. Oh nai bisir nang lagi fura. Oh nai. Har desi mama bisir ada. Lama ni zing zing ini Maya badungo. Nai. Lagu pura kardel aja sih dek ma. Biar ini yang ni pinak baba. Biar yang ni pisela pinak bina mencapai pinak. Oh nai. Ini mungkin aja bayi Miki. Tadi dia pas nadi ni nan. Ibi ni le. Punita ko sari. Ini ya punita. Lagi sih lagu pura. Ko sari. Biar muna bayar. Mana nak kita pergi depan tengah? Berai nih, berai nih kau pergi ni leh. Kau sekarang ke video buat ni back. Berai nih pergi ni mana? Pas video buat ni ke? Suka tu jadi lazi ni nang deh. Aje. Pina kabel jad. Suka tu kalau macam deh. Lepas pergi berat mana bayi ber? Video buat ni ni nih pas kai sih suka tu nang deh. Lagu perang ke support kalam bi video buat ni awal ada video kamu jangan angdu bah subscribe kamu nahe ang di ni sini sini lagu per then bye bye bye.